Apa ada pada analogi galah ni Aziz? Apa yang terjadi dalam kemelut menamakan siapa calon Perdana Menteri Pakatan Harapan antara Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Datuk Seri Anwar Ibrahim? Kedua pihak dilihat saling serang-menyerang tanpa henti walaupun terdapat permintaan daripada pucuk pimpinan agar menghentikannya. Anehnya permintaan ini cuma datang daripada pihak pimpinan Pakatan Harapan. Tidak kedengaran seruan daripada pasukan Tun Dr. Mahathir. Malah serangan semakin menjadi-jadi terhadap Anwar di dalam media sosial yang asalnya dari penyokong bekas Perdana Menteri ketujuh itu. Contohnya terkini ahli Majlis Tertinggi Bersatu yang sudah dipecat Akram Shah Sanusi berkata agenda reformasi yang mahu dilaksanakan keadilan bergantung kepada pakatan harapan sebagai kerajaan dan bukan bergantung kepada Anwar Ibrahim. Anwar dan sekutunya harus tumpu bukan kepada Anwar sendiri menjadi perdana menteri kerana reformasi tidak bergantung kepada perkara ini. Ia bergantung kepada pakatan harapan kembali berkuasa. Oleh itu fokus haruslah mengembalikan kuasa kepada pakatan harapan walaupun ini bermaksud Tun Dr Mahathir adalah calon yang lebih baik untuk memastikannya. Katanya yang dipetik Malaysia Kini. Tun Dr. Mahathir sudah diberi peluang selama 22 bulan menerajui agenda reformasi Pakatan Harapan. Menurut penganalisis Dr. Azmi Hassan dari Universiti Teknologi Malaysia dan Dr. Awang Azman Pawi dari Universiti Malaya, dalam tempoh tersebut Tun Dr. Mahathir melakukan beberapa kesilapan politik yang akhirnya menyebabkan kejatuhan kerajaan Pakatan Harapan apabila beliau melepaskan jawatan Perdana Menteri pada Februari lalu. Azmi berkata kejatuhan itu ialah tanda Mahathir hilang sentuhan politiknya. Manakala Awang Azman berkata kelewatan Mahathir menyerahkan kuasanya kepada Anwar menimbulkan rasa tidak puas hati dalam kalangan rakyat Lapo Free Malaysia Today. Menurut Awang Azman, Tun Dr. Mahathir perlu meninggalkan warisan politik yang kelihatan lebih ikhlas dengan memberi laluan kepada Anwar, bukan bersaing dengannya selepas permusuhan politik selama bertahun-tahun. Sebelum itu, Ahli Parlimen Bersatu Simpang Renggam Dr. Mazli Malik mempertahankan Tuan Dr. Mahathir dengan memetik kenyataan Allahyarham Tuan Guru Ni Aziz mengenai keperluan bekerjasama dengan parti lain seperti Semangat 46, Keadilan dan DAP walaupun mereka kuat di Kelantan. Jawab tok guru beginilah, Umpama kita nak kait rambutan, pokok rambutan tinggi, galah kita tak sampai. Kalau kita cari sejengkal lagi galah, sambung dengan galah kita. Insya-Allah, satu pokok rambutan kita boleh kait. Galah sejengkal inilah yang membantu kita dapat banyak lagi hasil. Menurut petikan Mazli, berdasarkan kenyataan Allahyarham Ni Aziz dan analogi galah itu Mazli menyimpulkan, analoginya mudah galah Datuk Seri Anwar Ibrahim hanya mampu mencapai 92 atau lebih sedikit tetapi tidak mampu melepasi 112. Sebaliknya, sekiranya disambung dengan galah sejengkal Tun Dr. Mahathir, maka angka 112 boleh dilepas. Bahkan, 130 atau lebih sedikit pun boleh dijangkau. Galah sejengkal ini tidak akan berhenti di sini jika kita memahami keajaiban dan menghormati galah sejengkal Tun Dr. Mahathir ini. Bukan sahaja kerajaan boleh diambil semula, pilihan raya umum ke-15 pun bolehlah distrategikan untuk menyempurnakan Heineken Effect atau to reach where others can't dan seterusnya menang dengan bergaya insya-Allah katanya. Mungkin Mazli lupa bahawa dalam analogi Galah ni Aziz, bekas mursyidul ampas dan menteri besar Kelantan itu tidak pernah menyerahkan pentadbiran negeri itu kepada pemilik galah yang pendek. Sebaliknya, pemilik galah pendek itu harus menerima kepimpinan Pas di bawah Ni Aziz. Malah beliau tidak pernah menuntut supaya Kerajaan Pulau Pinang dan Selangor diserahkan kepada Pas kerana sedar ia hanya memiliki galah pendek di dua negeri berkenaan. Itulah bezanya antara galah pendek yang dimaksudkan oleh Nia Aziz dengan galah pendek Mazli. Biasanya, apabila kita menyambung galah ia diikat di hujung sebagai pelengkap, bukan di pangkal sebagai tunjang, sama-samalah kita fikirkan keajaiban analogi ini.